yang berkongsi dengan Datuk Seri, Datuk Datuk dan Tuan Puan sekalian. Sepanjang saya uh, diper, diamanahkan menerauji Jawatan Al-Hal bermula daripada 4 September tahun lepas sehingga sekarang ini. Lebih kurang hampir uh, 7 bulan. September, Oktober, November, Desember, Januari, Februari, Mac. Dan saya juga telah Uh, mengadakan beberapa siri dialog dengan persatuan-persatuan di negeri-negeri. Yang mana yang pertama sekali apabila saya dilantik, saya terus saya telah dijemput oleh Persatuan Britain ATM kita dalam satu sesi convention oleh presiden dia. Ada sini uh, presiden Datuk Syarudin. Betul betul eh? Yep. Jadi di situ juga saya telah pun menyampaikan pesanan dan amanah dan sebagainya dalam kita melaksanakan uh, kita punya aktiviti-aktiviti di -aktiviti dalam berpersatuan. Dan apa yang paling penting yang saya uh, tegaskan ataupun saya pesan ketika itu, uh, janganlah sampai persatuan-persatuan kita ini dipolitikkan oleh mereka-mereka yang berkepentingan. Itu yang pertama sekali saya maklumkan. Saya faham kita di dalam ATM kita ataupun Veteran ATM kita kita mempunyai keseruhan yang berdaftar dengan kita ialah 527 persatuan daripada 527 persatuan 122 yang induk dan daripada 122 yang induk yang betul-betul aktifnya saya kira tak sampai 100 yang juga yang telah melaksanakan tanggungjawab yang telah memajukan laporan dan sebagainya daripada segi pengoritan, laporan musyawarah agungnya dan sebagainya masih lagi berjalan sehingga sekarang. Betul tak ya? Eh? Kalau saya kalau tak salah saya sebab saya pun mendapat maklumat daripada pesatuan-pesatuan yang di ketua itu semua memaklumkan kepada saya. Jadi mengambil hakikat itu saya juga inginlah lagi sekali berpesan agar persatuan-persatuan kita ini secantik-cantiknya wajah-wajahnya laksanakanlah tugas dan tanggungjawab perlanjaskan piagam persatuan tersebut kita banyak dan ramai eh, 522 persatuan ini saya tahu settingnya adalah kita mengikut asas dia pucuk pimpinan ataupun takbiran jentera negara, kalau setting kita lihat dia ada bahagiannya ada cawangannya dan sebagainya. Jadi daripada setting itu saya tidak mahu komen. Tapi apa yang penting yang kita hasratkan supaya veteran-veteran veteran kita ini apabila membuat satu suara itu sebagai satu suara. Yang mana apabila datang satu suara ini maka senanglah kita untuk menangani apa saja persoalan-persoalan yang boleh dibentangkan dan dibawa ke dalam suatu majlis. Okay. Ketika ini, Majlis Veteran Kebangsaan telah pun bersidang. Kali terakhir, pada tahun lepas. Pada tahun lepas, saya ingat saya 27 November yang lepas. Dan ada sebagainya keputusan-keputusannya telah pun kita sampaikan dan telah pun kita edarkan kepada persatuan-persatuan induk. Di antaranya, di mana yang Datuk Seri, datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang saya maklum yang baru saja tadi dipersembahkan salah satu agenda tersebut maka itu adalah sebagai salah satu hasrat. dan selain lain daripada itu keputusan-keputusan yang terdahulu dan sebagainya yang melalui kita yang yang saya telah pun diwawarkan, okay, sama ada di persembahan uh, yang terdahulu. Yeah. Dana uh, selain dari itu mengambil. Uh, intipati daripada uh, lawatan ataupun sesi dialog saya di negeri-negeri ataupun persatuan-persatuan. Uh, setakat ini tak banyak dah di antara negeri-negeri yang saya belum kunjungi, Johor, secara direct uh, dialog sesi itu saya belum lagi laksanakan. Kalau mengambil kira gabungan Melaka-Negeri uh, Sembilan, kedua-duanya telah pun dilaksanakan Kelantan dan Tengganu Kelantan sudah, Tengganu lagi belum Tapi saya dah sampai sana Maksud saya di sini ialah khusus dialog terus Dengan persatuan di sana Kemudian okay. di tengah Selangor Wilayah Perketuan Kuala Lumpur, Putrajaya Dalam program Veteran Wadani saya telah laksanakan Tetapi untuk engagement secara Berdialog terus belum dapat dilaksanakan Negara-negara di bahagian utara seperti Pulau Pinang, Kedah, Perlis, secara umumnya semua sudah tetapi kalau by state belum lagi. Okay, kalau kita ambil by zone, itu telah pun dilaksanakan. PAHANG belum lagi. Insya Allah pada minggu hadapan kita saya akan ke sana dalam musa dalam program selain daripada apa ini penyampaian ganjaran hilang upaya kepada mereka yang di dan sebagainya juga program-program cakna bersama di sana dan sesi dalam insyaallah. Usaha-usaha sebab itu kita akan teruskan daripada semasa ke semasa. Dan perlu saya kongsikan uh, <tuh> jawatan hal ehwal better ini bukan hanya bukan sahaja berpaksikan kepada kebaikan semata-mata. Kalau diikutkan daripada segi objektif penubuhannya, kita ada ada tujuh objektif pertama. Tetapi yang paling penting saya ambil yang paling pertama sekali. Kalau saya boleh kongsikan kepada tuan-tuan, kepada Datuk Seri, Datuk Datuk dan Tuan-tuan sekalian, yang pertama kita ialah untuk membantu dalam meningkatkan taraf sosioekonomi dan kebajikan veteran supaya, supaya uh, mereka terus menjadi aset kepada negara dan masyarakat dia petik daripada tujuh satu jadi. jadi sebab itulah kalau kita lihat daripada pagi tadi sehinggalah ke sekarang jadi antara taklimat-taklimat yang disampaikan selain daripada aspek kebajikan dan sebagainya yang mengusulkan sosioekonomi boleh saya nyatakan di sini terata veteran kita yang berusia 50 tahun ke bawah 50 tahun kebawah lebih daripada 52,000 orang veteran betul kita yang selebihnya kira 60 tahun kebawah mungkin akan bertambah lagi jadi kita perkhidmatan kita yang jauh berbeza sebabnya untuk veteran-veteran veteran kita terutamanya bagi anggota anggota lain-lain pangkat sebagai contohnya di usia masih muda telah bergerak veteran. Kalau masuk askar berusia 18 tahun, perkhidmatan yang membolehkan ia berpension 21 tahun. Jadi kita boleh lihat rata-rata 40, 39 ataupun 42, 41 sedikit. Dan apabila bergerak veteran, banyak tanggungan-tanggungan yang perlu dilangsaikan, yang diletakkan di bawah bahu veteran untuk tanggungjawab mereka sebagai ketua keluarga. Rumah tak habis bayar lagi. Anak tak habis belajar lagi dan sebagainya. Kalau berpencen mengharapkan pencen sempurna mungkin tidak memadai. Sebab itulah kerja kejaya kedua selepas pencen itu amat penting. Itu bagi yang berpencen. Yang tidak berpencen lagi banyak. Saya tak nafikan itu pilihan mereka sebelum mereka bersara ataupun berhenti dari perkhidmatan fikiran ataupun pilihan yang terakhir telah pun dipilih masing-masing. Jadi kepertanggungjawaban itu sebenarnya terletak di bahu mereka. Dan rata-rata apabila saya pergi dalam program-program saya dengan persatuan-persatuan saya lihat mereka-mereka ini bukannya kececeran sebenarnya tetapi mereka nya tidak berpersatuan. Maksud saya, mereka ini, ini jarang ataupun boleh saya katakan daripada 100%, 80% tidak berpersatuan dengan Britain di situ. Itu yang menyebabkan mereka ini kecikiran atau terlepas pandang. Jadi di sini saya gesa dan saya mohon. Saya mohon daripada semua untuk kita sama-sama berganding bahu. Kita melihat Berapa ramai lagi veteran-veteran veteran kita yang keciciran tidak berdaftar ataupun di dalam persatuan. Setakat ini kita mempunyai veteran di dalam sistem kita yang berdaftar. Kita ada 219,000 orang, 849. Itu yang berdaftar dalam sistem kita. Ya. Di situ 219,000 lebih itu adalah veteran yang berpencen, veteran yang tidak berpencen dan penerima pencen terbebas itu hakikatnya. Dan juga kalau kita lihat saya masih percaya ada lagi veteran-veteran veteran kita mungkin orang-orang lama kita yang masih lagi tidak berdaftar. Dan saya ingin berkongsi daripada jumlah tersebut termasuklah kita punya veteran yang semasa yang masih hidup semasa zaman British lagi. Kita ada 746 orang veteran kita yang semasa zaman British yang masih hidup di seluruh Malaysia. Yang betul-betul terlibat masa zaman-zaman darurat dahulu dalam perjuangan yang terdahulu. Jadi itulah dan insyaAllah senarai-senarai ini saya akan sampaikan dan edarkan kepada pengarah-pengarah uh, pengarah -pengarah negeri dan juga persatuan-persatuan persatuan Insya insyaAllah supaya kita lihat dan kita dapat trace pandangan dan ada yang dah ada alamat dan sebagainya. Dan mereka yang paling berusia, paling berusia paling tua 108, 109 tahun. Yang paling berusia. Berada di, kalau tak salah saya, di Sabah. Di Sabah tak ramai, ada dua orang saja. Di Sarawak ada 13 orang. Di Johor, kalau tak saya, ada dalam 40 lebih orang. Saya ingat saya lah. Tapi saya ada pecahan tu, insyaAllah saya akan kongsikan supaya perkara ini kita siapa dapat-dapat meraihkan mereka ini. Dan selain daripada itu juga, <coughs> saya pernah berjumpa dengan veteran di Perlis semasa dalam rangka lawatan dan kunjung hormat saya kepada Raja Muda Perlis dan program veteran di sana. Saya berjumpa dengan veteran seorang tu pangkat private berusia 103 tahun. Masih boleh berdiri, boleh berjalan, boleh bercakap, mendengar dengan jelas, berkomunikasi dengan baik, kecuali mata saja yang masih kabur. Bersama dengan Raja Muda Polis. Gitu. Jadi ini menunjukkan bahawa mereka-mereka ini kadang-kadang kalau dahulunya kececeran, jadi kalau ada kita masa sekarang kita ada yang kita ada di tempat posisi yang membolehkan kita untuk melihat mereka, why not kita carilah mereka. Itu. Bulan puasa ni sebenarnya kena kurang akan bercakap ni. Biar berzikir. Kering mulut kita. Tapi insyaAllah tuan-tuan ya. Eh, Ada Datuk-Datuk, Datuk Sia Datuk. -Dato, -Dato, menyentuh tentang peruntukan kewangan. Berapa banyak berapa banyak uh, kerajaan telah mempuntukkan kewangan kepada kita. Sebenarnya banyak. Sebenarnya banyak. Kalau boleh saya kongsikan kepada Datuk Seri, Datuk-Datuk dan tuan-tuan sekalian. Pada tahun lepas, eh, sebagai contohnya, dalam isu aspek kebajikan, bantuan sara hidup sebagai contohnya. Bantuan sara hidup, kerajaan telah memperuntukkan sebanyak 120 juta lebih. To be, exact, 120 juta 583,700 ringgit. Okay. Yang dimanfaatkan seramai 31,000 orang 788. Itu. Itu yang untuk BSS. Ya. Bukan itu saja. Tentang aspek bantuan persekolahan anak-anak BTN kita. Saya mengambil data ini, data yang tahun lepas, sebab tahun ini kita belum habis lagi. Supaya kita tahu. Bantuan sekolah persoalan anak pada tahun lepas kita kerajaan membanjakan 883000 800 800 yang dimanfaatkan kepada anak-anak veteran kita seramai 1,241 orang kita tentang bantuan sekolah manakala bantuan kepada anak-anak kita anak-anak veteran untuk pengajian ke IPT ke Institut Pengajian Tinggi yang menerima manfaatnya sebanyak 7.4 juta yang dimanfaatkan kepada 481 orang penerima dan manakala bencana alam sebagai contohnya pada tahun lepas kita telah membelanjakan 500 ribu lebih okey untuk 135 orang. Jadi kemudian perbuatan untuk veteran kita yang berpencen, Kita telah dipuntukkan sebanyak 56.2 juta lebih kurang. Dan kita telah pun belanja habis sebenarnya. Yang telah dimanfaatkan sepenuhnya oleh 9,641 orang. Setakat ini saya tidak pernah lagi menggagalkan permohonan bantuan-bantuan peralatan oleh veteran-veteran kita yang bukan yang telah dikenal pasti yang telah disahkan oleh pegawai perubatan kita dan sebagainya. Manakala untuk veteran yang tidak berpencen, kerajaan juga memperuntukkan dan kita telah belanjakan 50.3 juta. Ya, dan perbelanjaan sehingga tahun lepas 46 juta. 46.5. Yang dimanfaatkan oleh 7,016 orang. Jadi, peruntukan yang besar sempurna ini sebenarnya amat amat kita hargai gila. Dan pada tahun ini juga, kita telah diperuntukkan lebih daripada yang lepas secara kesempatan. Ini menunjukkan bahawa veteran veteran kita juga ini adalah bukan satu aset yang perlu kita. Saya juga ingin berkongsi semasa uh, program uh, uh, peduli veteran Madani semalam. Yeah. Uh, dua hari lepas. Semalam saya ada bersama-sama dengan Timbalan Menteri dalam program Peduli Veteran Madani. Uh, hari pertama tu hari Isnin uh, di Kuala Lumpur di Kuala Lumpur. Ada 15 penerima dalam program Cana itu. Dan uh, juga hari semalam di kawasan Selangor. Okay. Dan uh, bukan sekat uh, mereka-mereka beton-beton yang uh, kurang upaya atau beton-beton yang asnaf kita yang tu ni. Tetapi juga beton-beton kita yang berstatuskan usahawan. Yang mana kita bantu bukan dari segi bentuk keuangan kepada usahawan ini tetapi kita bantu dari segi peralatan. Sebagai contoh di Selangor kita ada usahawan uh, apa ini uh, dodol warisan Selangor bantuan kita memang dia terkenal lah satu Malaysia semua tu. Tapi kita tak bagi dalam bentuk orang tapi kita berhenti dalam bentuk mesin yang untuk merasakan tatu dan juga di kawasan Puncak alam sebagai contoh ada veteran kita usahawan dia memproses sawun pencuci okay, sahabat pencuci dan kita bantu dia dalam aspek peralatan ataupun mesin yang untuk buat perancuhan tersebut okay. lepas tu di Banting, Selangor satu lagi Usahawan kita flat saja ni pos Dalam perusahaan bakery ya, apa semua. Telah dibantu dengan kita mengadakan oven dan sebagainya. Jadi kalau kita cakap mereka ini tidak mendapat perhatian dan sebagainya, jadi pada saya itu sebenarnya tidak wajar. Saya faham. Memang banyak lagi yang perlu kita jelajah, kita terusuri aspek-aspek yang lain. Dan saya juga dapat makluman di kalangan-kalangan persatuan juga kita mempunyai persatuan yang berkooperasi. Itu saya ucapkan sapa dan bagus. Dan insyaAllah kita timbalan uh, Menteri Pertahanan dan aspek Kementerian Pertahanan Kursuhan yang sedang berusaha uh, untuk bekerjasama dengan Petronas dan sebagainya. Selain daripada itu juga dengan Agro Bank dan sebagainya untuk kita mendapatkan tempat untuk persatuan-persatuan yang mempunyai koperasi-koperasi ini diberi peluang untuk melaksanakan perusahaan ataupun apa-apa saja aktiviti yang boleh dimanfaatkan kepada persatuan. Jadi pada masa akan datang insya-Allah mungkin persatuan-persatuan ini tidak lagi memerlukan apa-apa dalam kukuh maka dia boleh bergerak. Saya boleh ikut sebagai contohnya yang tidak ada perkara-perkara yang dilaksanakan dalam peringkat meningkatkan sosioekonomi persatuan PBDTM. Eh, Dato' Syarin, eh? ah, saya cakapkan sabar se kerana sebab apa? Menggerakkan aktiviti-aktiviti untuk sosioekonomi itu. Begitu juga dalam persatuan-persatuan lain, banyak juga persatuan-persatuan lain -persatuan yang telah pun menaikkan, apa ini, menubuhkan kooperasi dan sebagainya saya lihat kooperasi ini berjalan dengan baik bagi yang mampu dan sebagainya. Jadi itu adalah satu petunjuk yang positif. Jadi aktiviti anti sini mestilah haruslah kita kongsikan kepada yang lain-lain. Supaya ianya tidak tertumpu kepada satu isu saja. Dan sebabnya ada isu yang lebih besar yang boleh dieksplor. Yang boleh dilajahi oleh persatuan-persatuan. Itu yang penting. Kan? kita di peringkat Mindef, Jabatan Hari Bata Iman saya melihat peluang-peluang. Bukan itu saja kalau saya ingin kongsikan kita banyak jalinan kerjasama kita telah laksanakan antaranya SPMB Syarikat Perumahan Negara Berhad dalam inisiatif perumahan sebagai tahun lepas kita telah membelanjakan 6.18 atau 6.19 juta untuk 53 inisiatif bina baharu dan 209 repair rumah semuanya percuma Semuanya percuma tuan. Datuk Seri atau Datuk Tuan Puan. Kepada veteran-veteran veteran kita. Siapa nak bagi? Hasil daripada kerjasama itu sebagai contohnya di Semenanjung, di Malaysia kita sebenarnya ini, bernilai kos itu rumah itu RM75,000. RM20,000 subsidi oleh SPMB. RM55,000 kemencantaran melujak kita. Dan ada mereka-mereka yang layak, yang beten kita yang tak berkemampuan di bawah PJK tapi punya tanah. Kita akan bantu. Kita akan bantu. Ya. Mana kalau di Sabah, Sarawak, Sabah lain dia naik lagi 5000. Kalau di sini Semenanjung 75 di Sabah 80000. Tetap 20000 subsidi yang selebihnya kita bayar. Di Sarawak 85000 sama juga. Dan keutamaan untuk bina-bina projek baharu rumah ini ataupun baik pulih kita bagi kekemahan pada veteran-veteran kita yang mempunyai kelayakan untuk buat rumah dan sebagainya. Dan Insya Allah pada inisiatif yang akan datang kita juga ada eh, terima apa ini eh, cadangan-cadangan eh, untuk eh, bina baharu rumah. Bina baharu rumah 3 bilik, eh, tiga bilik 2 bilik air yang berkeluasan 750 kaki persegi. Kita akan lihat semula kaji mungkin sebenarnya veteran itu tidak perlu rumah 3 bilik. Hanya perlu 2 bilik saja. Dah tinggal 2 orang ataupun dengan satu anak yang ada. Jadi bila saiz itu kita boleh kecilkan maka kita akan boleh buat banyak lagi rumah sebagai contoh ini. Ha, itulah. Dan pada tahun ini kalau tahun lepas kita 6.19, tahun ini kita dapat peningkatan lagi tambahan untuk inisiatif perumahan pada 7.24 juta. Dan kita sasarkan 60 unit rumah dan 220 tidak kurang untuk baik pulih insya-Allah pada. Itu salah satunya yang saya cerita baru sedikit yang lain-lain banyak-banyak lagi. Ya. Belum cerita pasal uh, uh, kejaya apa yang kita telah usaha dan apa kita buat, apa yang kita dapat dan sebagainya. Di Sarawak sebagai contohnya, veteran-veteran veteran kita kini diserap ke iPad. Okay, menjaga bodoh-bodoh ini. Sehingga kini hampir 500 orang. Di bawah Lieutenant General Bersara Datuk Stephen Mendao. Mereka dia bagi allowance lebih kurang 1500. Mereka ini bertugas pada veteran sana sebagai penyampai maklumat kepada pasukan-pasukan keselamatan kita yang bertugas di sepadan sana. Itu sebagainya. Petronas mandu-mandu tidak juga gitu. Banyak lagi dan dan dan. Jadi sebenarnya Untuk Sri Datuk-datuk uh, tuan-tuan dan perempuan sekalian jadi amatlah penting anak-anak penting untuk kita sentiasa bergabung, bekerjasama dan berusaha baik mungkin. Ya. Bukan itu saja uh, saya juga ditanya mengenai sebagai contoh untuk kita yang beragama Islam uh, musim haji tahun ini sebagainya. Ya. Yeah. Uh, orang bertanya kota berapa banyak kota diberi kepada Jeff dan sebagainya. Sehingga kini kita tidak menerima apa kota lagi tetapi kita telah menerima 269 pemohon dan kesemuanya kita telah hantar kepada Jatara Kagat untuk mereka buat keputusan. Begitu juga dengan rumah sasa. Rumah sasa kita yang terbaru projek di Woriban. Kita ada 960 lebih unit di sana. Daripada jumlah tersebut, 15% kita reservekan untuk betting kita. Yang dijangka key off dia kalau tak sahaya pada 2025. Dan dijangka dalam masa 3, 3 tahun, dia siap. Tapi kita tengoklah macam mana. Kan? Itu di Woriban. Di Genting Kelang, itu ah, banyak. Ada 5,400 pintu unit buat Kalau 15% lebih kurang apa Semua ada lebih lah Reserve untuk veteran-veteran kita Ya yeah. Jadi kita Akan kongsikan perkara-perkara ini Dengan persatuan pusatan Supaya kita boleh lihat dan beri peluang Kepada veteran-veteran kita Yang mana mampu Untuk sama-sama Kita kongsikan kebajikan ini Kepada mereka yang betul-betul memerlukannya dan sebagainya.